Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni tak sempat video. Gelap baru sempat video maghrib ni. Dengar hari ujian hari ni. Oh, kepada yang tengok video saya ataupun tak tengok lagi tu. Kau ada selalu tengok menanti video saya. InsyaAllah ada kesempatan kita buat video. Kalau tak ada kesempatan, masa tak mengizinkan, kereta banyak, tu kadang-kadang jarang buat video. Hari ni sempat sikit tak walaupun gelap. Gelap hari dah. Lepas maghrib dah baru kita sempat buat video. Daripada pagi penuh juga kereta. Tambah-tambah hari Jumaat dia masa tu tutup sikit. Kita tutup untuk semayang Jumaat lagi. Tutup deh. Ni kereta ni siap dah ni. Barulah sempat buat video. Ono pun nak ambil dah ni. Hari ni baru deh buat video. Macam biasa sebelum kita cerita pasal kereta, kita akan mulakan dengan bismillah. Eh, lari dah weh. Eh, boleh masuk dalam video. Okay, hari ni kita nak cerita kereta ni siap dah, tapi nak cerita pasal bermasalah kereta ni lah. Macam biasa kita mulakan dengan bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kereta Honda SE. Honda jaga kereta ni. Memang jaga ni kereta ni. Apa rosak dia mari terus nak repair kereta ni. Banyak juga habis kereta ni. Kereta SE ni. Tu orang kata beli kereta baru tak sakit kepala. Tapi beli kereta lama ni, orang pakai kereta lama ni, orang ada duit sebenarnya. Bagi-bagi payah kereta lama tapi orang ada duit. Orang boleh repair. Orang kaya je ni. Pakai kereta lama. Kereta SE ni, ni bukan pakai engine dia ni. Ni engine, dah pakai engine Levin dah ni. Ni engine Levin. CC pula air dah. Bukan asal standard dia lah, 1.3. Tapi banyak je orang pakai SED, kereta-kereta lama, orang tukar engine pakai Levin ke Blacktop. Tak kira lah atas kita berkemampuan, kita minat, kereta pun sedap. Sikap, kereta ni hari tu ono dah hari dah buat steering rack. Steering rack dia pun kita cari payah tapi kita repair balik steering rack dia. Alhamdulillah okey dah pasal steering rack dia. Cuma buat benda-benda kecil lah. Tak pun benda-benda kecil pun habis ribu juga dia. Kecil pun. Oh, bagi dia pun ditahir kot. Tapi sedap lah. Lepas kita buat tu sedap pakar. Kereta SE ni, ono mari balik. Sebab kita lepas siap hari-hari kita bagi tahu dah. Kereta ni apa perlu dibuat lagi. Nak bagi sedap pakar, nak buat apa dia lagi. Untuk kita jaga kereta ni. Lepas tu, ono cari-cari bajet. Lepas tu, alhamdulillah dia orang pergi. Tinggal dekat seminggu juga. Barulah kita cari bagi. Kita lari-lari sikit. Ada masa kita buat balik kereta, buat kereta dia. Tanya tak ada masa, tinggal dulu. Lepas tu buku-buku bagi dekat spare part. Oh, jangan risau. Benda tu, walaupun kereta lama sekalipun, tak kira lah. Set demo ataupun anda semua pakar kereta lama pun, insyaAllah bagi tu kita boleh cari, kita cari. Kita akan usaha ke cari. Macam mana sekalipun, ada bagi tak ada bagi, kita akan cari. Tapi tak ada masalah, kereta ni siap sepenuhnya dah. Kita cari dah bagi. Kita cari sepenuhnya dah. Dia longgan. Nekat. Kereta ni, satu hal bermasalah motor enjin. Motor enjin ni kita ikat ke betak ni sebab cari barang senil ni. Nak ikat, tak nak bagi jatuh. Motor enjin ni putus dah ni motor enjin ni. Motor enjin tengok daripada motor enjin ni. Dia pakai 4 biji motor enjin dah. Kadang-kadang kereta dia pakai 3. Dia setengah kereta pakai 4. Tapi kebanyakan pakai 4 lah. Kereta-kereta lama pakai 4. Kereta baru sekarang ni banyak ke pakai 3 je. Pakai 3 tu dia bergegar sikit enjin tu. Tapi kalau motor enjin okey tak ada masalah. Oh, kereta ni dua butir motor enjin ni. Dia depan belakang ni pecah terus ni. Putus dah motor enjin. Dia tengok motor enjin boleh. Putus dah motor enjin. Motor enjin kita bagi tahu dah kita bagi customer ni nanti ada bajet awak marilah. Oh, alhamdulillah customer ni awak mari dia sanggup tunggu kereta dia. Tambah-tambah cuti nak balik ngundi dah bawah. Tu orang depan kereta belakang ni. Ni motor enjin sebelah temi chain ataupun temi bell lah. Oh, dia sebelah kanan ni. Tapi kereta ni berani kira pakai temi bel lagi. Cuma yang sebelah kanan orang panggil temi ceng ataupun sebelah temi bel lah kat sebelah kanan. Ya ni pun, tapi kita dah set dulu lah. Walaupun nampak okey lagi tapi dia ada kesekret dah ni. Kita ikutkan ni. Ni sebelah giabok pun ada kret dah. Tunggu masa pecah. Kereta ni pakai sistem auto lagi. Giabok auto. Dia benar dikit Levin auto. Sebab orang duduk Kuala Lumpur ataupun Selangor tak kira leban dah tapi kebanyakan orang nak pakai auto lah. Auto ni relax sikit terbakar. Tak lah kata letih. Alah budak ni pengen telinga. Dia kalau pakai auto ni tak letih kita nak main gear ke apa. Relax. Sama-sama engine pun power tu. Kabel belak kita tukar sekali kabel belak. Sebab kabel belak dia ada masalah. Kita order sekali. Masuk ori balik kabel belak. Tak masalah dia ada. Bagai-bagai
black top ke, single top ke, dia punya ada barang janji. Barang kita bagi sampel, boleh carilah. Kalau ni kita masuk barang baru semua ni. Bukan barang akak lah. Selagi ada barang baru, kita bagi, cari barang baru. Tapi kalau tak ada barang baru, kita kena cari barang akak lah. Dia tukar motor engine kereta ni, lepas tu pelak kabel ataupun kabel pelak, kita tukar. Buah kabel sikit, kita tukar sekali sebab dia ada leaky minyak kita dah. Banyak leaky minyak kita, kita tukar sekali. Dia pakai dua, buah kabel sikit dia dah. Dia pengen belakang sebab dia dia punya cover hit ni, nak apa lah lagu ni ni. Tapi dia asing ni, dia boleh buka satu-satu. Depan boleh buka, belakang boleh buka. Walaupun apa gini, tapi dia asing. Dia dua buah cover. Dia boleh buka asing. Bukan engine bisik ke apa dah. Bukan engine bisik. Dia memang mari daripada Jepun, memang kategori dia boleh buka asing. Dia dua buah cover sikit. Ni apa? Okey, dia ni tak ada masalah. Motor engine pun kita masuk baru, tak ada masalah tu. Motor engine. Ni stok lama ni sebab Pak Sipir ni. Tapi alhamdulillah ada. Yang dia buat baru tu. Alhamdulillah ada barang. Lepas tu dia tukar apa dia? Tukar sistem air. Semua sistem air. Sistem air sebab hose dia ni. Pelakor hose dia ni. Kita tekel. Oh tengok. Tubik karak. Penuh dengan karak. Kesel karak penuh. Dengan hose. Paik air ni. Paik air tunggu masa pecah. Ni pun kembar ni. Paik air kita tukar semua. Tukar wasit lah. Tok hose, lawa hose, bypass hose. S hu, L hu kita tukar belakang tutup body hus pun kita tukar belakang. Paik air tak ada satu pun kita tak tukar, kita tukar belakang. Sebab takutnya bila nak flush masuk pulang ataupun cuci radiator nak flush masuk pulang, takut ada paik-paik untuk comel dia ke kendir. Sebab pulang ni tajir. Tu pulang kadang-kadang orang bacuh dengan air, orang tak masuk pulang belakang. Orang ke capu air. Capu air mineral lah. Tapi air mineral ke air tapis ke capu, capu air lah. Sebab tak boleh masuk pulang tu, dia tajir. Tu kita kalau nak buat flush pula kena check dulu sistem tangki air ada tak ada masalah ke, termostat okey tak okey, hose air. Hose air ni banyak, kadang-kadang kereta dia pakai 3 hose air, pada jenis pakai 5 hose paip air, pada dia banyak paip air ni. Tu kalau nak flush pula kena check sebetul dulu, check radiator dia tangki air dia tak sumbat ke, okey ke termostat, okey ke paip air, okey ke. Tapi kereta ni terpaksa kena tukar belakang. Paik air kita kena tukar one set belakang paik air. Lepas tu radiator kita kena servis. Kita flush, kita masuk pulang balik. Barulah sedap. Paik air pun akan tahan lama, taki pun tak sombak lah. Tak ada nanti ada masalah bocor ke, terpecah naik ke apa. Kus air pecah ke, tak ada lah nanti. Dia tak akan jadi gitu sebab kita buat one set tu kita rani pun kereta ni. Alhamdulillah, tak ada masalah. Okey dah. Tapi sedia ono ni. Ono ni walaupun kereta lama dia dia jaga, dia belah, dia repair. Walaupun rosak dia repair, bukan pakar mailan je. Kereta selagi boleh hidup, isi petrol, petrol jalan. Kadang-kadang minyak petrol pun boleh tukar dengan DC. Ah, kita kalau yang gitu memang tak tahan lama. Tapi orang ni steady dia jaga kereta walaupun kereta lama. Kereta lama nak harga sekarang ni memang mahal. Nak repair dia pun harga tinggi. Tapi setengah orang dia jaga kereta lama sebab dia minat kereta lama. Ha. Bagi lain tak ada masalah lah kereta ni. Memang tak ada masalah. Daripada segi benda lain kita test drive pun tak ada masalah kereta ni. Dia pick up engine ni. Engine Toyota dia lasok lah. Cuma sikit-sikit tu ada lah benda-benda perlu di repair lagi. Tapi buat sementara ni nak pakai, boleh pakai dah. Sebab banyak dah bagi tukar, semua bagi baru dah. Agak guna pakai kereta, jaga kereta sebetul-betulnya. Tak kira kereta baru ataupun kereta lama, kalau kita jaga kereta, kereta pun akan jaga kita. Taklah bermasalah tepi-tepi jalan. Ni ke masalah tepi jalan nak balik kapur, towi pula dah. Oh, sakit. Oh. Okey. Cuma hari ni, walaupun dengan hari gelap, saya nak bercerita pasal kereta ni je. Pasal kereta SE ni je. Tak, bukan nak kata punca masalah ke apa, tak ada lah. Cuma nak cerita pasal berkenaan kereta SE ni ono tukar bermasalah. Motor engine tak ada, bukan masalah. Tak jumpa cari ke, tak ada lah. Kira cuma bagi-bagi kau pernah perlu ditukar lah untuk pakai. Nak balik kampung pun tak ada masalah. Bawa pun sedap, tu je lah. Harap orang tengok video saya, netizen semua, anda semua, rakyat Malaysia tak kira di mana pun, kalau tengok video saya, harap sama-sama like, sama-sama bantu, sama-sama share, dia berkembangkan lagi anak Melayu untuk kemasuk hadapi, untuk anak Melayu maju. Sebab tanpa korang tak ada buat saya, korang semua, saya demo semua, kita jadi berjaya. Okey, agak
terima kasih kepada yang tengok video saya. Saya pun nak beransur tu. Dah pun gelak dan hari pun gelak dan nak tutup dah tu. Sama-sama kita like dan kita kongsi kepada saya-saya sahabat semua pasal berkenaan kereta yang bermasalah daripada segi apa-apa, enjin ke apa, bagi bawah tak kira lah. Nama je kereta bermasalah, kita kongsi kepada ramah. Anak kata terjadi masalah tu, boleh kongsi kepada orang lain. Kut-kut jadi, pedagang-pedagang, saya-saya boleh tengok, ay, dia ni buat video memang sama lah sebiji. Macam tu. Cuma motor enjin ni dia dia pergi enjin je. Kalau anak kata pecah gini tak sedap, pakar dia ke enjin tu bergegar. Dalam pun kita bawa pergi kerja di teratuk bila bila pecah. Enjin pun bergegar. Enjin kalau kita bawa kereta tu dia nak tukar tu jadi teratuk rokok rokok bunyi tu. Tu dia tak sedap tu motor enjin. Benda wajib tukar, kena tukar. Terima kasih kepada saya dah mahu tengok video saya tu. Kita nak basuh dulu, nak tutup kedai dah. Gelak dah ni boh. Okey. Assalamualaikum. Bye-bye.